kita nak pergi ambil respect lah. Selamat datang ke Bau. Hai Kak, ke kantin. Wah, tetap nak ke kopi. Kita pergi ke Fanyo. Ke Bau. Tăng tốc kỳ tàu trống đau và tàu bạc dài cần rơi để suy rộng yêu chung khoai lỡ xa mình ý chí nào chứ
Buka Aisyah ada depan belakang. Aisyah.
300 km perjalanan hari tu. 3 hari 2 malam. Dah dekat 3 bulan dah berjalan tu. Aduh. Lama dah kita jalan tu. Tidur malam kita berjalan. Akhirnya sampai akhir. Sampai sudah dah gambar dah mak. Mak dah gambar dah. Finally. Oh, 300 km. 2 hari 2 malam dah jalan. Kita sangat bertuah ya hari ini. Hari yang walaupun sentuh ya. Sentuh sedar. Thank you.
balik.